Camping luego, camping luego, camping luego, camping luego. Camping luego. Sí. Camping. Tú en tú. Oye. Camping. Despacine. Yo amo. Tú, camping. Belah lah sot. Kau duduk situ lah. Pinggir. Tapi Zee, kau Zee, sini Zee, tengah. Jangan pasang aku. Ya Allah, so Allah wa'alaikum. Asin. Kepi. Baik, soal depan. So, asal kau tak di belakang? Kau pasing je lah. Kau selalu tarik bola tu ke belakang. Ya Allah, aku dua orang ni tak tahu lah. Hebat ni, hebat. Pening je. Aku tak tahu kenapa dia nak tarik belakang.
Có. Bakal lắm đó. Xin nhé. Turun. Kempi. Crazy the air press boy. Crazy tak rapat sikit je. Tutup lane dia, tutup lane dia. Tak air press, tutup lane dia. Pasing, pasing, pasing. Kalau kita main compact yang tu, defend kena, kena tracking runner je. Tak ada dia orang, orang kena kalah dulu match baru dia potong. Kalau tak seri ke ni lemak. Okay. Silap pun tu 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 tutup dia, tutup dia pun pun habis. Dia tu. Last. Depan. Dia bagi tengah bahaya. Aduh. Bola tengah tu bahaya. Tuan tu camping ni. Baik. Tuan tu. Tengok line. Tuan ambil satu. Dekat petak eh. Aku nak main deep. Besok ya Allah. Clear. Aduh. Ha, clear macam ni. Kila tu. Faizi, Faizi, tuan Faizi, Faizi, tuan Faizi. Drop sikit Faizi. Ah tu tu.
10. Jaga tengah tu. Tengah tu jaga. Tengah jaga. Kiri jaga. Eh, seorang datang aku. Tak boleh lah. Aku dah on target lah, tak pergi situ. Kiri, kiri, kiri. Tak boleh tu. Tu, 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 tu. Weh, compact sikit weh, CM tu. Weh, compact sangat. Baik. Ejen dah penat dah. Mana tu Jen? Tu dia. Ha, loot. Aku nak bagi kau pun. Ha. Eh? Ui, pasti. Okay, okay, okay. Baik, crazy tuan-tuan. Crazy, tuan-tuan. Dia tracking runner tu. Tracking runner. Runner tu kena tracking tu. Semua dalam box. Semua dalam box. Memang masa, memang masa, memang masa, memang masa.
Mantap.